Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama-sama saya Nizamiah Asikin Muhammad Zukni dalam Ringkas 10 Pagi. Agensi atau individu yang terkesan dengan account parody atau palsu boleh mengambil tindakan undang-undang sivil. Pengerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, Dr. Fadlullah Suhaimi Abdul Malik berkata, tindakan itu adalah hak masing-masing. Jelasnya, negara juga mempunyai undang-undang lain yang boleh digunapakai bagi menangani mereka yang menyalahgunakan teknologi untuk kepentingan tertentu selain bertujuan menjejaskan masyarakat. Orang awam juga dinasihatkan untuk sentiasa berwaspada dengan kewujudan akaun-akaun palsu dan melaporkannya kepada pihak berkuasa. Sebanyak 378 daripada 2,626 permohonan layak menerima rumah mampu biaya Johor C bagi Taman Perbadanan Islam Setulang Baru Johor Bahru Johor. Ia melibatkan 77 unit kediaman bernilai RM150,000 bagi kuota awam Melayu. Menteri Besar Johor, Datuk Hasni Muhammad berkata ia merupakan yang keempat dibina dalam negeri selepas Kebun Teh, Datin Halimah dan Larkin. Taman Perbadanan Islam dibangunkan di atas tanah rizab Melayu. Setiap guru seharusnya merebut lebih banyak ruang dan peluang yang berkaitan dengan penyelidikan dalam Kompas Pengajaran dan Pemudahcaraan PDPC untuk menghasilkan inovasi yang berkualiti. Menurut Ketua Pengarah Pelajaran, Datuk Dr. Habibah Abdul Rahim, ledakan revolusi industri 4.0 mendesak guru untuk lebih proaktif dalam mengadaptasi perkembangan teknologi terkini. Jelasnya, kewujudan pelbagai disiplin ilmu masa kini turut menuntut para guru untuk meneroka dengan lebih mendalam amalan terbaik dan terkini dalam PDPC untuk terus bersaing di persada dunia. Penerapan teknologi digital terutamanya dalam bidang ekonomi dan perniagaan bakal melonjakkan Perlis sebagai hub perniagaan serantau dan global. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalulai bertitah peningkatan penggunaan teknologi digital di negeri itu bertepatan saranan Kerajaan Persekutuan mewujudkan Plan Digital Perlis 2021-2025. Ini jelas terbukti sejak krisis COVID-19 melanda negara, penggunaan teknologi digital dalam urusan seharian meningkat secara mendadak dan penggunaannya menjadi pemangkin utama pertumbuhan ekonomi dan sumber pendapatan rakyat. Penasihat kanan White House Stephen Miller disahkan positif COVID-19. Ia merupakan kes terbaru dilaporkan dalam kalangan mereka yang berhubungan rapat dengan Presiden Donald Trump sejak Presiden Amerika itu dijangkiti virus tersebut minggu lalu. Menurut Timbalan Setiausaha Akhbar White House, Brian Morgenstern, Miller kini sedang menjalani perintah kuarantin. Sebelum ini, beberapa pegawai termasuk penasihat Trump, jurucakap White House, pengurus kempen dan beberapa orang senator daripada Parti Republican turut positif wabak itu. Sekian berita yang disunting oleh Zamzuri Zawawi dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.